Halo, nanti kita akan pergi Busan nih kak. Ada free makanan, jom jom jom. Jom, let's go. Jom Busan. Begini nih. Jom jom. Bagi basi. Ni semangat kan? Hai, cepat kawan, cepat simpan laptop. Pergi Busan nih kawan. Belakang ke depan weh? Hah? Mana? Mana? Lama tak jumpa. Dah nak ni. Arah 6, Busan Nikah. Ni dah arah 6. Dah habis dah. Dah habis dah. Lambat. Lambat ya. Hello. Sama cakap ada. Hello. Tanah. So marah bang, marah. Oi, apa dah ada nasi? Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. Terima kasih.